Tori telah London Network Daily Post. Menta perlok nurak sepi ke kubur. Kumno pelajim ke kemiyu kun. Nau kobra rapa. Ha kebenta badan kam e jangkepur. Tong ini sengap. Pelaj ke kemiyu kun jongka ha kebenta badan kam e jangkepur. Nau pesen kobra rapa bapar saudong ke ying. Kini berangut ke kemiyu kun. Kidangut mi syabat. Baru pesen kobra rapa udang par sesiliang kimo kundon. Ha kepur bukulung udang hiar namo kundon. Pelajan yuk halor ni pesen kobra rapa. Ini pesen bi. Uai ke jingirai ladi. Pad yang piar ke sengap ha ke jing pitar. Dan bok ke kemi kayu iu ni kobra. Shua pun shop kan san bat po yuk kun. Ha ke video lala pen i buka kemi. Kala react keloi. Bat tan cedian yuk kun jongka. Syaka jeka apa sengai.